pakai, pakai kena pakai line biasa kan. Mana tu? Buat buat atas dulu, atas yang kosong ni. Ya, nak kat game ni ya. Duduk lah. Makan buah, buah. Main situ. Kami kena sini. Ni? Saya langsung je. Assalamualaikum. Bersama saya ialah Zakri. Dah pesan dah. Abang ni tu penang apa? Penang. Sini, Assalamualaikum, selamat pagi. Kita kini berada di San Suria Badminton Court Damansara, kejohanan San Suria Badminton, San Suria Unity Badminton Championship 2019, pertemuan di antara bekas-bekas pemain kebangsaan. Di sebelah sana Chow Pak Chu dan Hong Chen Hun bertemu dengan pasangan adik-beradik Razif Latif dan Najib Latif. Bola dah yellow. Perlawanan separuh akhir belegu lelaki terbuka. Belegu lelaki terbuka campur umur 70. Tanya.
Women's Doubles Open campur umur 70 tahun. Kedudukan sekarang ialah 6-8. Biasan sikit. Sekarang mengulas di tepi saya ialah adiknya Zakri. Putus raket Zazif Latif. Tanya tak putus masuk. On court 6. Gunting dulu, gunting dulu. Men's double court 1870 semifinal. James Chua Ki Hao and Lim Kim Wah versus Aziza Muhammad Arifin and Kwan Beng Hong. Umpire Sahizan Swiss Judge Ahmad Badri. Court 6. 15-13. Asyik. 250 orang ya, ramai bangun pagi Ahad ni. Macam mana? 250 orang. Keluar daripada Hong Chin Hun 10-7 Najib Sibis. Blok yang tidak masuk dari dia main kat sini dia bawa. Tak, jam, suh, jam, jam, jam. Bagi lah jam. Ini gelanggang kiri saya sedang berlangsung perlawanan, akan berlangsung perlawanan antara bekas-bekas pemain juga. Men's Doubles Open campur umur 70. Dia sama je dulu. Zaman training apa masa tu? Serius. Training je. Tak tahu. Serius. Pace sama. Dia baru start kan kan. Tu dah tu set tu. Bosnik tewas, Bosnik tewas dah. Ya, ya. Ya. 250. Ha, 200 ni tak apalah. Ini
Pada 243 yang sedang menonton, harap sudi menekan butang like dan share to all the 240 people that's watching. Hope you can hit the like and share button so that more people can enjoy badminton. Yeah. Yeah.
antara ni ya? Ah, ya. Itu memang lihat dia daripada kecil. Daripada kecil dia. Kecil dia. Dia kena buka badan peha macam tu. Dia zungi utara dengan yang kecil lagi besar. Tak nak kena. Ha, macam ni. Wah, nampak dia. Tak, dia kerja sebab dia dah pernah buat. Jadi dia senanglah dia nak buat balik. Ha, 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 boleh. Mana, kan? Tak ada. Boleh. Kesenangan penajar je. Bukan. Sikit-sikit lagi. Thank you.
tu pun dah dekat sejam. Haji menang ke? Eh, double okey. Double sudah. Sana. Dia main, tak main rally je dia. Second game, Chow Pak Chu is leading 10-4. Chow Pak Chu and Hong Chen Hun is leading 10-4. On court 4, mixed double open semi-final, Eng Junyan and Haswani Hazil versus Ahmad Maziri and Eng Ji Chuan. Umpire Yip Sui Huat, Swiss judge Zalinawati, court 4. On court 8,
Mixed Double Open Semifinals, Faris Zain and Ern Wang Wing versus Wong Chan Si and Desiree Xiao. Umpire Dennis Lim, Swiss Judge Badr Hisham, Court 8. Jan. Net bagi pehong sikit. Bye.
Kira tu fork ni. Mana dia? Sekarang kita boleh buat ni. Ha. Dah boleh buat dah. Sekarang 15:18. Depan Kelly tak masuk ni. Thank you.
bayar sebulan dia boleh kan? Mak rugi lah tu lah. Yeah.
Bau ni. Kamu tak buat itu. Kalau kuning lah dulu. Kuning. Kuning lah dulu. Kalau mau bagi. Ni terus bagi. Bagi merah. Red card lah. Red card potong mata. Veteran lah. Veteran. Tak dia penat. Pilih lah dulu. Veteran main alah. Hai. Kan ada hal. Sana je 8 poin. Daripada kena black card daripada Murray. Ya, dah penat pun ambil poin 1 poin pun. Dia tak keluar. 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 Dia tak keluar.
Tadi lepas sebab tu mungkin dah banyak kali banyak kali. Terus merah. Tapi kuning lah dulu. Yalah, tak ada atas dulu. Atas. Tak ada sangatlah tadi sangat. Atas paya. Saya tak ada warna merah, tak ada. Saya tak tahulah. Macam mana? Dia tak dia. Nanti saya tanya dulu. Dia macam ini dia, dulu dia nampak oh. Main satu ahad dia macam delay. Langsung. Tapi tak delay, tak delay sangatlah. Mute lah. Tak ada button lah. Dia mungkin dia ada dua maksud. Tak betul dia satu delay. Kita orang tengok nak kata delay sangat tak delay sangat. Tak ada sampai 1 minit. Macam pun tak apalah main satu ahad. Tak ada sampai 1 minit. Tak ada kalau tengok pada dua. Kalau kata opponent dah ready, dia tak ready. Tak ada. Opponent pun tak ready. Kalau kata opponent pun sama-sama. Sama-sama pusing dia pusing. Lebih lah. Kau bagi jumpa dia lagi, aku nak jumpa dia. Dah tanya dia label berapa tu? Dua. Tak, dia at least kuning dulu. Ini terus bagi merah. Merah? Habis poin dia macam dah. Jumpa kat luar, Pekadeng. Weh, Pekadeng, jumpa kat luar, jangan. Semua dah tua-tua main ni. Sipu. Dekat tipu. Main satu ahad je pun. Aduh. Bagilah kat kuning dulu ke? Ni merah terus. Gua dah penat-penat ni. Buat nyanyi ni. Sipu tak nak main. Sparing sama kawan-kawan juga. Sipu dia sifat. Bang, kau boleh semua korea ambil kaya ni. Berapa? Satu lagi teruk. Tak pinggang. Apa satu poin. Nih, lama tak tengok you main. Kena main lah. Sipus lah. Bambul, tadi bambul. Emily tak apa, Medus dah ready. You masuk court je dulu. Hey, ini colour ada lebih lah lagi lah. Ini tak boleh, ini special untuk ni saja. Oh, dua color lah, putih dengan purple. Okay, purple dengan purple merun. Sebab dia kata tiga lah. Tiga lah. Ada dua jenis. Yang ni satu. Satu lagi yang untuk ada player putih. Dua color ya, dua. Oh, dua color. Betul lah. Oh, dia dah berguna. Ming, 300. Pagi-pagi orang bangun awal lah. Sama main tak ni? Ah, ada. Sebab itulah orang dengar cop pacu. Terima kasih enjin yang tak main tak menang single. Kalau memang single sanggup final pun tak main. Sebab tu 70.
Tak, sebab tu ini ialah ombak yang 70. Ya, masalah ombak 70 dia punya label tak sekeras yang lain. Kalau dia sama label dengan sport shoe, berat. 40 dan 30, 10 tahun tu beza tu. Cuma Jay Han 39. Mula ya, Pak Cuba 29. Oh, Pak Cuba 29? Pak 29. Serah ada kasi, nak kasi yellow kasi yellow. Oh, saya kasi? Saya nampak lah, saya nampak. Oh, dah kasi yellow. Dah kasi yellow. Kasi yellow memang wajib. Saya tak perasan yellow. Yellow saya tak perasan. Mereka tak tahu, mereka ingat yellow untuk saya satu orang. Yellow satu tim. Ada yellow tadi. Tak perasan. Tak apa, tak apa. Tak, yellow, kalau yellow, okey lah. Dia tengok pada ni. Sebab dia akan, okay, dia akan panggil yellow card warning for, dia akan panggil nama. Nama maksudnya dia mean yellow card tu for person. Bukannya untuk pet. Ha? Tak, dia biasa dia akan panggil. Ada yellow card dia? Tak ada. Tak ada? Tak ada yellow. Tak ada yellow. Tadi saya cakap ada. Ya. Tadi 11.8 dia, sudah faham. Dia pergi dinding tak ada. Itu orang lain. Itu Najib. Satu peng. Dia kira person ke? Itu cakap satu peng. Sebab dia tengok dekat scoreboard, tengok dalam you dekat mana. Dia punya warning, dia tulis rekod dia warning kat kotak siapa. Dia tulis dekat kertas tu. Mana yellow dia tulis nama siapa. Tapi masa warning pun dia ada sebut nama. Najib Abdul Latif, warning form tu ada sebut nama. Okay, so nama, siapa? Nama untuk individu. Nama untuk yellow, mesti dia ingat. Untuk pair, untuk individu lah. Kalau dua-dua yang kuning, Najib Abdul Latif and Razia Lam Teh, warning form to conduct. That's why dua-dua kena yellow kan. Tapi kalau kata seorang je, dia sebut nama kan. Najib Abdul Latif, warning form to conduct. So, sekarang the next one, kalau dia suruh yellow card. Tak ada. Jangan lagi. Tension ahai. Tapi tak rasa nak main kuning dari sini. Tak ada. Agak je masa tu. Dia tak panggil saya, dia letak satu je. Dia kena dia kena tak. Ya. Apa kita tanya? Kita tanya. Habiskan terus. Tapi dalam ni pun nampak. Tapi tak apa. Kita main, kita main. Hey, Kri. Kenapa start? Sekarang sudah kamcing ah. Relation sudah bagus sikit ah. Sekali lagi. Ini sejam sudah lebih ni. Sejam ni. Baju dia. Najib tukar baju kuning. Ini belang-belang kasi nampak. Blur-blur sana sikit. James main sekarang macam dulu fokus serius ni. Tadi surah agility lah, saya nampak. Ui, betul, saya tak nampak. Kalau link hosting lagi gila. Semalam pun saya 11, saya baru main habis. Seperti lawan dia kan, 5 lebih. Dia sudah. Memang lah ya, preparation kau-kau. Dia betul fokus tu. Semalam tengok dia buat macam ni. Dahsyat dia. Seri baju. Baju pempam lah. Baju pempam. Hey, paling apa? Paling bunda. Apa? Kasih. Kasih elok. Thank you.
rekat. Oksigen dah tak ada eh. Macam dekat ampang lah je. Ini tembak panjang ni. Kedudukan sekarang ialah 12-7. Rubber game 12-7. Empat pemain ni adalah kawan ya, kawan. Nah, tembak panjang tu. Tembak panjang tu. Main banget ni. Banyak tak main tu. Aku ada dia lari lagi dah. Macam ni. Apa? Saya panjang ni. Nine 13, Chow Pak Chu and Hong Chien Han 9-13. Bida nanti call, jam makan apa? Nanti call, call. Putus. Tali Chow Pak Chu dah putus. Itu dia. Bermain dengan tali putus. Macam orang cinta dia berada raket. Kan ada raket lagi? Tiga-tiga dah putus. Habis lah. Raket dia putus banyak sangat. Habis raket dia. Lim Kin Wah lalu memberikan pinggan. Sepuluh tiga belas. Correction ah. Ha, kat yellow. Dan yellow tu. Tak kira. Siapa orang lah. Kira pack. Betul? Itu salah. Tadi yang. Oh, jadi. As long as you salah bagi satu orang. So, kira pack tu akan. Oh. Tapi orang cakap tak nampak. Tak kuning. Betul. Tak perasan. Kena tanya mereka dia perasan. Dia perasan tak tu. Tapi tak apalah. Tak apalah. Ini bold juga. Ini knowledge juga. Yeah. Knowledge kita juga. Betul. Kita sometimes kita player pun tak sendiri pun tak tahu. Kita rasa kena saya kenapa dia terus dia merah. Betul. Lama ni kan.
14-11. Kesilapan daripada Najib 12-14. Tapi main timbang dengan Habib mati. Eh, tak apa, lepas ni nasi kandar. Kalau menang Alah, 13-14 kembali menyamakan kedudukan. Hampir menyamakan kedudukan. Engku Zamri, boleh tengok description ya. Description ada tulis. Salah sini ni. Ui, betul lah. 21 main. Mana 30? 30. Safe, rasa tak safe. Kedudukan sekarang 17-14. Ya, yeah, bos, defend mantap, memang mantap. Shuttle pun slow, macam Super Series juga. Macam Indonesia Open last week. Jumpa James dengan Jumpa. Siapa yang akan menjaga yang menang dalam perlawanan ini akan bertemu dengan pemenang perlawanan ini di sebelah kiri saya adalah Chan Chong Meng, bekas pemain nombor 1 dunia. Dia cakap lepas ni pemenang ini akan bertemu dengan Lim Kin Wah dan James Shua, ya, pemenang. Alah, satu kesilapan dari Najib. Final akan berlangsung pada 21. Siapa yang berdekatan dari Damansara boleh datang tengok. Dia menang, dia menang, dia menang. Perlawanan final akan berlangsung pada pukul 1 tengah hari. Alamak, cepat tu. Ingin minta... ni betul campur umur 70 ni. Ambulans, ambulans. Dia krem tu, dia krem. Red cross, red cross. Macam? Medik, medik. Medik, medik. Wih, hong. Hong, gue mah hong. Oh, tuh, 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 tuh. Wah, umur 40 punya sihat lagi, ya. Umur 30 punya. Keren. Oh, 40. Oh, sama 39. Pacu, pacu, pacu 31 lah. Dia, eh, dia tengok macam ni, tapi dia boleh tahan. Dia jangan cakap tengok apa. Dia boleh tahan tau. Dia pandai robot lah. Oh, ni bukan penjah. Ni bukan penjah. Ha?
不可以停了，是不是？可以停啊。我不会哦。哈哈哈哈哈哈！打的 cover 面。ada tu, kena panggil medik. Medik yang lebih prepare, kena prepare terus. Kau sok tahu. Pelan paling panjang dalam apa? Dalam kejohanan ini. Oh, tak ada. Pak Cipal. Apa lagi? Ada jemput siapa? Jemput satu. Kedudukan sekarang ialah 18 sama rubber game. Pemenang di antara kedua bergu ini akan bertemu dengan Lim Kin Wah dan James Shua di final pada pukul 1:30 hari nanti. Perlawanan sudah berlangsung hampir sejam ataupun lebih. Oh, sudah sejam 10 minit. Sejam 10 minit. 19:18. Latif Brothers are leading 19-18. James saya cakap ambil gambar. Sudah stroke. Kita akan bawa lagi lah om. Defend wu. Wah. Kita tengok lah. Mata penamat dipegang oleh Hong Chen Hun dan Chow Pak Chu. 2019 rubber game. It could go either way. Terima kasih abu. Kemenangan kepada Chow Pak Chu dan Hong Chen Han. 21-19 rubber game. Pukul 1 nanti James Chua dan Lim Kin Wah bakal bertemu Chow Pak Chu dan Hong Chen Han.
nantikan live dari Nikmat. Sekian, terima kasih kepada 300 orang yang menyaksikan. Assalamualaikum, selamat petang, selamat tinggal.